Bye guys. Hawaii. Elliot setia. Kita buat vlog lah. Kita buat vlog. Dia jauh kan? Dia jauh dulu. Ninja lah guys. Kita beli buku tibaan. Tibaan mana tekan ni? Mana tekan saya? Tadi kan saya tak apa-apa. Kita naik kancil. Nah, yuk kancil. Kancil. Ni dia. Ini dia kancil. Tapi bukan kancil Rizwan. Ini dia kancil Zerot. Allah, dompet jatuh. Ya. Ezo sengit. Tengok mau. Ezo sengit. Ya, ini merupakan adik-beradik kancil Rizwan. Ya. Ya. Gelap. Fuh, ni kancil Zila. Kancil apa? Kancil Zila. Oh, nampak. Dia punya texture color chat ni. Ini carbon chat. Carbon fiber. Ha. Carbon fiber. Yes. Ni dibuat daripada vibranium. Yes. Vibranium. Ya. Yeah. Kita tutup. Driver kita. Hai guys. Hai. Azim, Azim. Makan tak mana. Kita nak pergi mana dulu? Ha? Kita nak pergi mana? Kita pergi Lostak. Kita nak pergi melancong Lostak. Assignment banyak tapi kita masih relax. Berjalan. Ini cuti kan hari Sabtu. So kita enjoy. Jom. Let's go. Jom. Jom. Let's go. Kami nak pergi makan. Pada maaf deh. Kafe adik abang. Kafe adik abang. Kafe mat. Ah, kiranya kalau tak jumpa lauk memang kita gila mat. Banyak lauk. Angkat style bro. Tak mana. Tak mana, tak mulut. Negeri Kedah. Hijau kuning lambang negeriku. Bersatu kita terus maju. Darul aman kemegahanku. Kafe adik abang. Kami bangga. Stereo. Boy, abi kita kat mana ni? Kita kat mana? Ha? Kita kat mana? Kita dekat. Aku tak tahu kat mana. Cafe dia abang. Welcome to my paradise. Tu, apa? Bapak. Kita nak sini. Boleh, boleh pergi. 10. Kita nak belok. Tapi ambil nasi. Boleh. Buat tutorial boleh? Dia ambil nasi. Ambil lauk apa yang anak, pasang pergi bayar. Macam lah linjau. Oh, pas. Ayak je. Ayak pun ada itu. Ayak ambil. Dah makan lah? Dah. Dah bang. Dah makan lah. Di sana ada paku. Nasi Wan saya ada kamu. Nasi Wan belanja. Nasi Wan susah-susah. Oh, Wan. Jom. Ya, let's go. Rekam ni. Oh,
Keduanya rekam. Saya sedang mengisi minyak. Wih, aku isi sampai 25 lah. Berada di mana ni? Bendahara. Kami berada di Petona Tanjung Bendahara. Bendahara? Bendahara. Bendahara. Okay, jom. Let's go. Let's go. Let's go. Makan tamana pendang. Yeah.